ye. Mek buke nyanyok no ubak ke sepi. Oh, lagu mana lah maksud begitu? Beginilah masa depan kita. Hitam sama hitam. Eh, mak pun ni. Dah aku adik mu habis. Adalah. Alah penaknya. Eh, api cupu. Aju kelih ke motor mek ni guano? Jadi menurut gitu, tak di mek ni ngomong ke? Nga jatuh, pos kalah lah. Mek bawa tu, dah, mek pura-pura. Jadi menurut bunyi, bunyi macam kereta Ferrari gitu. Kau jual ke orang? Alah, lama. Mari berserah. Dah, tak usah lamanya. Tak ada pun motor. Nenek, terah. Nenek terah? Kamu terah tengok dah lagu mana. Ni molek ah mek orang terah. Mek naik kan? Mek naik pos kalau ya mek masuk dia satu ke mek bawa lah. Mek, motor go ni kena ke dia siapa dia pak mek. Mek ni cili pada mu nak ajak bui. Kita pakai dia ni, kita pakai soso. Bunuh dia satu dulu ada tiga lagi. Kalau kita pakai belako siapa dia pak. Kalau bunuh-bunuh habislah. Ugi. Fuh, bejok mek. Mek ni kalau pergi pak tani kambing, orang tak tengok kambing. Orang tengok apa mek? Memelah. Mek, kalau orang sunat ke, kulit hoyo kerak tu boleh goreng kau. Mu ni pelik-pelik lah, cupu. Mu ingat kulit go tu, tu supaya kulit ayam. Boleh goreng dengan kacang panjang gitu. Mek. Tadi tak tahu siapa dia mari, mek. Dia mari cari apa? Bok toko, bok senduk, bok pinggir. Apa tu? Lagu mana? Orang keparangnya je tu. Ajak salah besok pak luah. Pakal lagi lah. Bebemu. Yoloh. Mek. Mek boleh dah kalau nak bagi harta mu, mek. Harta? Harta siapa? Harta mek lah. Kau tengok mek kau lama kau bocak. Kau lama kau bocak. Tak lama lah tu, mek. Baik, mek wikok ke pada wikah abah, mek. Mu ingat mek ni nak mati dah kau. Mek lo ni mana ada harta. Mek ada harta intelek je. Aku tu tak boleh beri kau mu. Lo ni mek tengok ngeja. Harta dengan tu gawe-gawe mek jatah-jatah kaparak tu. Tapi mek jumpa. Hok naik mewi. Hok naik kereta kuro. Mek ni nak cari hok naik Mustang. RM3,400 baru boleh harta banyak. Itenyo kambing abah ni. Tupo ngabah. Muga abah bagi dia juga ni. Kali tu gung kala lengi ali ke bagi dia. Anak-anak abah duk sini wallah. Cuba ke tak kambing abah? Bah. Mangguk lah abah lo ni. Mangguk ke pun apa pun duk mun. Kuat makan mate bodoh lu. Babo. Kau hite. Sedak lah kau dia tu hite ugo. Loh lah. Deh, Pi. Gua nomu ni lo ni jadi napuk kau malak, pobo mampu lapu ni. Polapu mampu bo ni. Loh lah. Duduk rumah kat kereta, ui putih. Abah lah ni. Mentan dia. Dia itu juga. Bah, lo ni susah, bah. Dunia kita ame. Gapo nama pun lo ni cupu. Bapa yang dunia kita ame gapo? Jual ayah kena rigak. Jual pisir pun kena gantung. Apa boleh kena rigaknya? Orang jual ayah boleh-boleh tu. Tak ada kena rigak eh. Dia kena rigak lah. Baru boleh jual lah. Mu ni cupu. Kalau tak rigak, dia nak jual kan ayah? Tak kaya ayah tu mari suruh diri, suruh semula, suruh jual. Masa abuh lah. Pasal lagi bah. Orang jual ayah tepi jalan. Nak kocak semacam. Nak kucak gapo namo pula abah duk tengok orang duk jual pijale tak duk nak kucak. Bah, kena kucaklah. Muga ai mani duk bawa. Kau tidak tahu lembah lah. Oh, bokmu ni.
Nama ke Abang Yuri, dua-dua nama ke. Oh, nak Yuri oge. Okay. Eh, Bah, kalau boleh tengok bebe Abah tu kena gigak tu. Oh, sedap. Oh, apalah Abah nak kita dahang. Eh, tengok kambing Abah tu, wanita tu, nama Jusuf. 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 Oh, jawab panggil Jusuf. Oh, boh, dahang dua tiga agak. Aish, jadi dahang agak merah ni. Bah. Oh. Apa gak muka tu pokok batik ni? Dok, Abah sedih sebab mula dulu-dulu Abah tak dengar kata tu, mula tu Abah tak aje dengar. Gapo mula tu kata? Abah tak dengar. Abah tak dengar gapo tu kata. Masa tu Abah duduk dalam bilik karaoke, gege. Tadi mek tu bik ngajate. Eh, mek suruh belilah. Kata mah sorak. Pun tak boleh beli. Jate gapo lagu tu. Baik mek tinggal cari hok lain. Hey! Mek, mek tahu dok. Dah pula dinda ni. Aku ibu-ibu. Para tak boleh make pun. Biasalah orang lo ni. Dia mau nak cepat kaya. Tu dah orang keladi. Sikit lagi anak batu bergo ibu-ibu orang letok. Eh, mek. Sungguh kau orang kata, kalau kita cocok vaksin dos ketiga ni, mati boleh papas sih. Yoloh kali. Mek, mek kena terah tujuh ketiga tu. Nanti mek mati kok, papas sih boleh kok yang api. Heh, mu ingat? Mu boleh hidup sini kalau boleh papas sih mek? Mek mati. Mek bagi ngosek mu. Mu jangan harap nak hidup sini. Mek main cekik mu. Mu tahu tak? Mati-mati ni tak nanti kau cocok vaksin ya. Eh? Tengok-tengok cerita Abah dan anak ni pun boleh mati. Mu tahu tak? Eh, mu apa? Minggu lepas mu gimana? Tak mari berlakon. Eh, Mek. Minggu lepas ke orang pergi esok pun boleh hayak kelak. Eh, Mek. Abah lah ni nipis tu. Orang air kopi pun, banyak orang geladi tu. Pasal kat nak air kopi mana, dia orang Malaysia. Eh, Abahmu tu, dia mari hek je tu. Nak tahu tak? Eh? Dia jadi cepat marah lah. Oh, gitu.
Mari bulan. Tubik-tubik. Mek tak kasih tubik. Mek tubik gimana? Gimana kok? Mek kena. Mek tak kasih tubik. Mek, kita kena pergi beli mah kau Mek ni. Tengok muka supaya cukup banyak. Nak beli mana mah? Mah maha apa je ni ni? Nolak kena apa? Ah, MZGo. Eh pun. Mana kedai MZGo atau ada jual kedai mah? Kedai tu lah. Mana? Kedai betul. Ni je lah dah. Ya. Lawa kedai. Oh, lawa pak. Beh, MZGo kau ni? Okey, dek. Selamat datang ke MZGo Kota Baru. Di sini kita ada berbagai jenis emas hot terkini. Lepas tu, buat masa lalu ni kita ada 5 cabang di Kota Baru, di Kuala Kerai, di Terengganu, di Kuantan dan di Shah Alam yang terbaru. Untuk 12 dan 12 kita ada promosi. Jadi boleh pakai serbulah MZGo di 5 cabang. Adik cari mah jenis ke notis ni? Kita nak beli gelai pulut kaunya ada. Bunyi somna ke daremo. Okey, kalau macam adik-adik nak gelai pulutnya, sini kita tak ada hot tu. Kita ada pulut dakak dia. Hot terkini orang panggil pulut dakak. Eh, gelai pulut dakak? Ini malu bakal negeru lah. Beh, bunyi MZGo tak ada upah. Tunggu. Jolok, dek. Sini memang kita tak ada upah. Kita yuri untuk kejap. Jual tak ada upah apa. Eh. Ingat you jual pake ubah, nak yuri-yuri. Gini apa? Ambil gelas tu. Jo. Ni ngam mana moja ni makan no ya bu. Hmm. Bila mak kombek. Ha. Eh. Eh. Hmm. Ada gula ai doh. Lembaga retail lah dekat ni. Lebel lalu putih lah. Tahu dah, mak tahu dah. Apa ni lah ni? Hmm. Eh, mak ni kena ya bu. Eh. Tak tahulah apa yang abang mu ni. Tak ada aku nak fikir. Gapo dia mek no tok aje tu siapa tok aje pulih Nek kade-kade hok date tu tak kerja di milik kita selama-lamanya. Sebab itu hanyalah kerja mek semata-mata di dunia. Mek, percayalah kepada rezeki Allah. Let's go. Baru tembak dari jauh terus lari bawa bumbung mulut diam duduk cangkung gua ada teropong lubi si pakai MZGo, kedama tengok imut.
baru di bandar Kuala Kere. Sudah ramai orang tahu seluruh negeri Kelate. Emas Brille nombor satu sudah jadi pilihan. Orang ramai setuju harga cukup berpatutan.